Terus ni perkenalkan diri dulu sini, lepas tu baru akan sharekan slide. Peringatan Nusra ni nak baca. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang kepada semua untuk webinar kita yang pada kali ini, iaitu webinar bertajuk Visual Collaborate with Crazy Video in MS Team, anjuran e-learning dengan kerjasama UiDM dan ULPL. Jadi kita jangkakan webinar ini akan bermula daripada pukul 2 pagi hingga 3 petang lah. Jadi pada hari ini kita akan memperkenalkan penceramah kita, iaitu Puan Zain binti Retas. Beberapa peringatan mesra sebelum kita memulakan, sebelum saya menyerahkan kepada Puan Zain. Jika terdapat sebarang pertanyaan, bolehlah diajukan di ruangan YouTube live chat. Pihak kami akan menjawab daripada masa ke semasa. Sesi Q&A akan dibuka pada 10 minit terakhir sesi webinar. Link kehadiran akan diberi pada akhir webinar. Sila tidak berkongsi link tersebut pada mana-mana media atau kepada rakan yang tidak hadir. Terhad kepada mereka yang hadir sahaja. Dan link kehadiran akan dibuka sejam sahaja selepas sesi webinar tamat. Okay, kemudian untuk sijil ISET, sijil akan dijanakan pada laman iset.my. Kod download ISET akan diberikan pada Telegram yang akan dikongsikan selepas 48 jam sesi webinar. Sijil boleh di-download di laman iset.my. Slide ini akan dikongsikan selepas ni lah. Jadi seterusnya saya, untuk tidak menyiangkan masa, saya menjemput Puan Zain binti Retas untuk memulakan sharing pada hari ini. Kita silakan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Dengar suara? Dengar tak? Dengar. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sesi petang ni kita akan belajar topik bertajuk Visual Collaboration, Collaborate with Prezi Video in MS Team, ya. Okay, jadi saya akan tunjukkan, kena buka Teams lah. Sebab ini kita tunjuk dalam Teams, ya. Okay, saya akan share. Sebelum tu saya tunjukkan slide dulu. Okay, slide. Okay, nampak ni slide Prezi. Creating a sending a video with Prezi video for Microsoft. Nampak eh? Nampak. Nampak eh? Okay. Di dalam Teams ada apps eh. Kita panggil Prezi video eh. Okay. Prezi video ni image. If an image of would 1000 word, then the video in would the 1000 image eh. By using Prezi video for Microsoft Teams eh. You can easily create a share engaging video update for your company and classroom. Add a Prezi video to apps to your Microsoft Team. Eh. Okay, di dalam Prezi ni kita boleh start recording, posting classroom ataupun company update, eh, study guide, training ataupun personal message. Eh. Untuk dapat message tu lebih efektif. Okay. Okay, okay, yang pertama sekali kita kena install Prezi video dalam Microsoft Teams. Eh, yang pertama kena log in lah Microsoft Teams tu, sign in Microsoft Teams. Lepas tu kita kena klik the App Center icon in the left sidebar, then write a Prezi video in the search bar on the left. Eh. Okay. Saya tunjuk terus has on. Kat mana Prezi ni?
Okey. Okey, kita masuk Teams. Sambil-sambil tu boleh buat. Okey, dekat sini adalah platform apa? General eh. Okey, kenapa? Azura tak dengar apa-apa. Azura rasanya okay. YouTube rasanya tak ada suara ni. YouTube tak ada suara. Rasanya tak ada suara. YouTube tak dengar dah yang ni sekarang yang dengar kan? Dengar. Yang dekat team dengar. Sudah tak team dengar. Okey. Okey. Dekat bawah ni kan dekat general ni ada message conversation. Dekat bawah ni ada format, ada clip kan? Ada emoji, gif, stiker. Ada meet now bila kita nak join meeting. Lepas tu ada stream dan praise. Okay, ada ni tak? Praise video. Tak ada lagi kan? Tu tak? Ada? Kalau tak ada, okay, klik dot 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 ni. Type praise. Praise. Okay, praise video. Okay, dia keluar apa? Okay, dia keluar macam gini kan? Kosong kan? Tak ada apa-apa kan? Okay, yang bawah ni lah video yang telah dirakam lah. Okay, video yang telah dirakam. Dia ada action button campur ni. Okay, klik tu. Lepas tu kita create new video Create new video. Okay. Kita kena login dulu guna katakan login. Okay, kita boleh login guna Google. Okay, login guna Google. Okay, kena sign up dulu. Okay, macam saya dah masuk. Okay, saya boleh terus guna je Prezi ni. Okay, boleh? Okay, bila dah install tu, dah sign in Prezi tu, kita boleh create new video Dah kena login juga. Login. Okay. Login, masuk Gmail. Login Google. Okay. Boleh guna Gmail atau Facebook kat Facebook. Boleh, boleh. Okay, Prezi unable to access your camera. Ada masalah ke? Tak nampak kan? Sekarang nampak apa? Sekarang nampak Prezi video punya interface. Able to access. Okay. Sebab tengah guna webcam sekarang. Boleh. Prezi video. Create new video. Sebab camera in use kot, Kazin. Oh, okay. Ready in use. Okay, sebab camera in use tak boleh tunjuk. Tadi sebab camera tak in use kan? Okay, sekejap. Jadi saya tunjuk slide lah. Jadi yang lain boleh cuba. Saya tunjuk slide je. Okay, tadi. Window dan this version of okay, Google Chrome kalau kita guna Google Chrome dan version lah dengan please use Chrome when launching to the Microsoft Team or Microsoft Team account online
Okey. Jadi bila dah install PC. Suara macam putus-putus ah Kak Zil. Suara putus-putus. Zulani dengar ke tak? Hello. Ah, okey okey clear clear. Okey okay, kan? Hmm. Okey. Bila okay, sekejap kan tak boleh nak tunjuk tak boleh nak tunjuk sini sebab kamera tengah guna. Sekejap macam ni. Off kamera. Kalau akak offkan video sekejap dia kamera. Diharap semua peserta bersabar eh. Sementara kita menunggu Kak Zil untuk adjust dia punya setting untuk team. Sebab kalau boleh kita nak buat terus hands on. Kalau baca slide je takut tak faham kan. So kalau kita hands on terus lagi nampak lah. Cuma dia ada konflik sikit dekat video tu. So Kak Zil tengah cuba untuk settingkan supaya kita boleh nampak hands on practical lah. Kak Zil masih online lagi kan? Tak dengar suara, nampak muka? Nak muka tak nampak tapi okey nampak muka dah. Nampak muka. Okey. Akan share screen lagi sekali. Share screen. Mana tadi Teams? Okey. Share screen. Okey, tadi kat page ni kat bawah ni klik okey, add create new video. Create new video. Okey, dah nampak kan? Okey. Eh? Okey, kita pertama sekali step dia adalah kita kena choose template. Eh? Choose template. Jadi kat belah kanan ni ada banyak template yang ada. Kita pilihlah yang mana yang sesuai. Okey. Macam tu. Okey, poster hari ni saya guna breaking news, okey. Okay, okay, tu step yang pertama, choose template. Kita tengok kat nota tadi, okay, login, choose template. Okay, yang kedua, kita follow ni lah, next step. Okay, add content, kita boleh masuk add content. Content ni macam presentation lah. Okay, kat atas ni ada satu, menunjukkan satu gambar. Kita boleh letak gambar. Contoh, kita nak letak gambar ni. Okey, letak gambar ni kita add frame. Okey, tadi frame yang pertama kita letak gambar dan kita boleh juga letak teks. Contoh, kita buat slide apa? Jom blended eh. Blender eh. Kita boleh letak teks. Nota satu sekejap. Okay, tadi kita dah start video. Okay, kita dah pilih template tadi kan.
daripada template di belah kanan ni. Okey, kita sekarang ni pada adding content eh. Okey, content tu dia beritahu kat sini kita boleh letak image, free library, library yang ada dalam dalam Teams ni, ataupun kita boleh upload gambar di dalam komputer. Kemudian jika nak tambah frame, just click on add frame at the top of the screen eh. Okay, okay, note there is limitation of adding one picture. Boleh tak satu gambar je, satu gambar frame, and 100 character of text per frame. 100 text eh, perkataan per frame, dan maksimum 15 frame per video. Okay, 15 je gambar ada dalam video. Okay, kita tengok tadi. Okay, ni teks tadi tu boleh 100 je. Teks 100. Untuk 100 satu kan? Satu teks ni. Contoh kalau katakan copy ayat ni. Kan. Okay. Okay, dia keluar kat sini. Maknanya ini dia 100 lah ayat yang di bawah breaking news ni. Jadi dia terhad kepada 100 saja. Ni 88 ni dah kirakan untuk kita. Ni pun dia 88. 88 ni boleh isi 88 perkataan lagi. Okay, kita boleh tak gambar. Kalau image yang bergerak boleh ke Kak Zin? Contoh macam GIF ke video. Okey. Kat sini dia kata video. Image. Dia kata image maknanya gambar saja. Okay. Walaupun GIF tu pun tak boleh lah eh. Boleh cuba tapi ha, kalau image ni pun boleh. Sendiri kan? Image sendiri pun boleh. Katakan okay, gambar ni. Okey, dah pilih ni. Okey, ni baru frame yang pertama. Nak tambah add frame. Okey. Slide yang kedua nak masuk lagi. Apa teks yang berikut ni dah katakan free. Okay. Boleh letak gambar lagi. Apa kita dia ada? Gambar. Gambar ni bergantung kepada, tadi ada banyak template kan. Ada yang template belah tepi, macam gambar dia lebih besar. Ini template berita jadi kecil. Kecil sikit, saya rasa macam kecil. Tak apa, nanti kan kita cuba lagi eh. Ni contoh template yang macam inilah. Okay, kita boleh add frame lagi. Tadi dia kata berapa frame? 15 kan? 15 Maksimal 15 frame per video. Okay, jadi kita add lah 15. Okay, kita dia pertama apa? Kena buat grouping. Okay, masuk image. Lagi kita dia blended. Perlu. Kita dia blended tadi. Okay, grading activity BLT BFR. Okay. Grading eh. Grading. Okay. Lagi BLDT eh. BLDT. Kita sebagai lecturer kita cakap dia, nanti kita ada sesi record. Lepas ni kita buat record. Okay. Okay, kita masukkan lagi. Okay, katakan dah cukup lah. Tak nak. Okay, next step kita klik next step. Okay, practice and record. Tadi kita buat content. Apa, kita nak cakap pasal apa? Eh, hari ni breaking news dia, kita nak cerita pasal John Blended lah. Okay, adjust lah kamera. Adjust kamera. Nampak muka. Okay, practice. Okay, kita nak record. Ada, oh ni dia. Kat bawah ni ada muka orang kan? Bila muka orang satu, only you je nampak dalam webcam eh. Okay, kalau ada orang dan konten ni tadi, kalau kita letak mouse over, ada keyboard ataupun keyboard shortcut dua eh. Okay, ada gambar tadi, konten kita nak cerita tadi, dan image yang kita nak masukkan kan. Okay, kalau tak nak, kita boleh buat yang ketiga ni, slide saja. Maknanya slide kita tu, kita dah siap-siap masuk dalam bentuk image.
Semalam saya aja savekan slide tu, PowerPoint tu by image. Lepas tu kita import masuk, semalam Filmora kan, import masuk Filmora. Dalam Prezi pun gitu. Maknanya slide kita, kita dah import dalam bentuk image. Kita upload dekat sini lah. Kan? Okay? Okay. Kita nak cakap apa? Kita nak cakap, kita cakap lah yang sekarang ni, kita tengah cakap ni. Okay, ready? Action? Okay, go. Okay, selamat datang ke kursus hari ni, webinar siri ke 11 eh. Okay. 12. Okay, hari ni kita akan ceritakan pasal blended learning, okay? Ceritalah seterusnya. Tadi ada had tak video? Ada ya? 15 saat kat tepi ni. 15 saat ada gerak ni. Okay. Okay, ceritalah pasal blended learning. Okay, sampai 15 saat. Okay, stop. Okay, tak sampai. Okay, next. Terlupa pula. Okay. Kita boleh pause. Tadi slide yang pertama kan tadi? Yang pertama yang gambar good tadi. Gambar good ni, okay. Okay, kat slide yang kedua. Okay, ceritakan pasal tajuk dia apa? Lupa. Kriteria, okay. Cerita pasal, okay, kita boleh mulalah. Sambung recording. Okay, ready? Okay, record. Okay, kriteria blended secara umum ada 4. Yang kita perlu capai, okay? Okay, pause. Recording pause. Okay. Kak Lin, maknanya, dia punya interval time untuk setiap picture tu depends on berapa lama kita record suara lah kat sana. Tapi dekat sini dia sediakan 15 minit kan? 15 yang minit. Total kan? Total eh? Imam. Kan dia ada 15 gambar, maknanya dia pembahagian masa tu. Ya. Maknanya satu slide berapa? Depend pada apa lah. Tapi total 15 minit. Tak boleh lebih. Okey. Lepas tu kita pergi ke slide yang ketiga. Okay, kita pause dan kita record. Okay, kriteria blended yang ketiga adalah grouping. Jadi, semua kelas-kelas dalam SIDOS tu kita kena buat group. Sebelum buat grouping, kita kena enroll dulu. Lepas tu, create class. Contoh, kelas D81. Jadi, kita groupkan nama enrollment tadi, nama-nama pelajar tu ke dalam group D81. Okay, okay, stop. Okay, next. Kita tengok, okay, ni dah baru satu minit, maknanya banyak lagi lah boleh cerita. Banyak lah. Banyak boleh cerita. Okay, seterusnya. Okay, seterusnya grading. Perlu marking lah. Sama ada bagi markah ataupun kita gradekan rubrik ataupun ikut setting yang kita nak gradingkan dalam SIDOS tu . Okay, pause. Next. Okay. Okay, slide yang keempat adalah kena upload borang BLDT, BLFR dekat dalam SIDOS . Borang BLDT, BLFR ni kita perlu upload dalam SIDOS pada platform LMS yang bahagian depan tu . Jika tidak upload, kita tak akan dapat thumbs up . Okay. Pause. Okay, dah habis kan? Okay, dah habis. Habis. Okay, done recording. Okay, bila done recording, kita boleh play. Buat juga . Okay, sambung. Dia terus sebab kita pause tadi kan. Jadi ada gap tu dia dah cantumkan, jadi macam smooth lah. Smooth.
Kak Zin dengar suara ke Kak Zin? Suara video tu. Dengar? Saya macam tak dengar suara. Tak dengar. Sebabnya akak pakai headphone. Akak kena cabut headphone untuk kamera dengar. Faham. Jadi tak yang lain kena faham cuba sendiri. Kena cuba sendiri. Video ni lah. Okay, nak tunjuk kat sini. Okay, tadi kita play and review lah. Boleh play, boleh semula dan review. Boleh patah balik tak? Boleh. Okay, yang kedua kita nak trim. Trim eh. Trim ni kita cut lah, cut video yang kita tak nak. Trim ni boleh hujung dengan hujung. Okay. Hujung dengan hujung. Ikutlah kesesuaian. Tadi kan macam kita ada, sekejap kita play dulu. Okay, tak habis lagi. Okay, kita adjust lah. Kita nak stop kat mana. Okay, done. Okay, ni satu. Okay, ni adalah satu frame eh. Dan kita boleh discharge dan record again. Lepas tu save video lah. Save video. Eh, kita tekan yang ni, save video. Tadi panjang-panjang video tu maknanya kita trim sikit je ni tadi. Berapa minit eh? 11 saat je. Kan, tadi kita buat 1 minit juga. Tapi kita boleh trim ni. Kalau tak nak, kita boleh undo tak? Okay. Kita tak ada save pun tadi. Belum save lagi, jadi kita save. Setakat yang kita trim tadi eh. Okay. Lepas tu kita boleh post video kita, dia keluar dekat dia keluar kat mana? Dia keluar dekat Teams punya general post ni. Tu kita boleh tulis. Tutorial hari ini. Kan di dalam kita punya kelas lah. Macam hari ni kita buka kelas kita webinar PTSN. Kita buat satu platform kelas, jadi pelajar boleh tengok satu-satulah kita punya video tadi eh. Tu kita post. Dia boleh post dekat YouTube ke social media ke Kak Zin? Prezi. Sebab dia Prezi ni aku tak. Sekejap tengok. Sebab Prezi ni dia luar, dia bukan bawa Microsoft. Microsoft collaborate je dengan Prezi. Dia ada sendiri Prezi apa? Prezi.com tak silap. Dia sendiri, website dia sendiri. Jadi kalau dia sendiri, bolehlah kita hantar masuk kat mana-mana, YouTube ke. Maksudnya video ni kita boleh download. Boleh download lah eh. Yang ini sekejap, tengok. Boleh. So lagi kita sign in guna Gmail kan? Jadi kita guna kan, ni apa, copy. So kat Prezi. Kita buka Prezi.com. Tadi kan kita masuk, guna kita punya Gmail kan? Maksudnya adalah dalam Prezi ni kita punya video. Okay. Maknanya dia boleh stand alone. Kalau kita tak nak share dekat Teams, kita juga boleh share dekat mana-mana media lah. Cuma yang ni kita nak tunjukkan Prezi ni dia dah apa, collaborate dengan Teams lah. Jadi dalam Teams ni cuma ada chatting ni. Selalu kita add video YouTube, tapi sebenarnya kita juga boleh record video kita sendiri dan masukkan slide kita tadi dalam teks tadilah. Dalam bentuk konten tadi, konten slide tadi. Okay, kita tengok nota lagi. Tadi dah sampai konten. Okay, ni slide. Kalau tak,
kalau apa terlupa boleh review balik nota ni dekat help eh. Tadi dekat team tadi, dekat Prezi. Action, ni new video. Ada help ni. Ada help ni, jadi dia keluar dalam bentuk ni lah. Dalam bentuk web page ni. Okay, recording your video. Okay, kita dah buat dah tadi. Okay, kita boleh trim. Kita boleh final touch tadi, trim. Final touch, okay, boleh tukar tajuk. Oh, kita ada privacy setting. Kita ada setting kita boleh letak teks. Lepas tu kita boleh share kita punya video. Okay. Lepas tu kita boleh manage balik video kita buat tadi tu dalam Prezi account lah, macam tadi. Sebab tadi kita dah masuk guna Google, kita boleh manage sendiri tanpa melalui team pun boleh juga. Okay. Habis lah. Privacy setting. Kita tadi kita cari kat mana privacy setting. Okay, boleh. Okay, kita cuba buat lagi. Tadi template breaking news. Okay, kita tengok cuba template yang lain. Okay, yang bawah ni video-video saya yang saya dah rakam tadi lah. Dia akan masuk kat bawah. Dia jadi macam kita punya library lah tu kat sana. Okay. Macam library. Kita buat lagi. Nampak tadi template yang berbeza, mungkin cara kita nak sampai tu berbeza ni. Kak Zain, suara macam putus-putus Kak Zain. Itulah dengar bunyi je, bunyi apa? Humming eh? Bunyi cengkerik ha. Okay. Tak tahu macam mana. Sebab kat sini tak ada bunyi. Takut kat luar ke? Okay, dah okay. Okay ha. Takut ada PC yang berbunyi. Oh, PC. PC ataupun kita jauhkan handphone daripada speaker. Okay. Yang ini pun okay. Okay, ni bola-bola. Kalau yang macam ini, template ni, gambar dia lebih besar sedikit kan? Memanglah tak nampak muka. Kena adjust lah kedudukan ni apa? Image. Kita ni kena adjust lah kerusakan sini ke kalau kita nak pakai template ni. Okay, nampak yang ni macam okey sikit. Okay. Image tu kita tak boleh adjust kedudukan dia kan Kak Zain? Ni lah kita pilih template. Tadi template breaking news, dia punya ni kecil. Nampak tak tadi? Kalau kita punya slide tu banyak tulisan, kalau kita ni baru nampak mungkin. Dia masih kecil kan. Cuba kita template yang lain. Contoh yang ini. Mana tadi nampak macam okey sikit. Ni. Sama juga kecil. Okey. Satu lah. Macam ni besar sikit kan. Okay, kita cuba lagi. Okey, next step. Katakan ni. Okey, masukkan teks. Okay, gambar dia macam gini. Okay, cuba tambah frame lagi. Okay. Macam blended. Okay. Dekat atas tajuk dia, tapi gambar dia kita kena upload siap-siap lah. Saya tengok semalam. Semalam sebab dalam phone. Ini dalam PC ni. Kalau dah ada slide yang save dalam gambar, okey. Kalau ambil tempat lain kita tekan button search tu lah kat sini. Kalau ada tempat lain maknanya gambar je kan. Kalau kita nak present kita mesti ada slide kita sendiri. Jadi lebih baik kita upload siap-siap kita save siap-siap PowerPoint dalam bentuk image. Lepas tu kita upload lah. Okey. Senang dah ada dalam tu kan. Macam ni kan tulisan success. Kita tahulah size tulisan tu. Nampak kan bila kita zoom ni nampak satu screen. Ini nampak screen kan. Okay. Boleh cuba frame yang berbagai ni boleh ni.
tadi. Trial and error. Tengok sebab saiz dia mungkin tak sama setiap satu ni. Tapi step dia sama. Lepas tu okay. Tadi ada berapa? Ada 3 slide. Okay, slide yang pertama. Kalau tak nak nampak muka pun tak apa, kita cakap je, dia still recording suara kita. Okay. Maknanya yang ni kita just record without gambar. Gambar lah. Kita boleh pilih. Okay. Nak tak muka boleh, tak nak ke. Macam sekarang ni dah record, cakap, okay. Pause. Okay, next. Dia akan full screen lah gambar yang tu. Gambar tu, jadi tulis kalau kita punya slide banyak tulisan teks, nampak lah. Jadi kena test lah. Okay, next success to get it. Okay. Pause. Okay, grouping. Okay, langkah yang ketiga untuk blended, kena buat grouping kelas . Okay, dalam recording boleh di bidak gambar. Sebab tak dengar tak apa, nanti boleh cuba. Okay, kita boleh trim. Okay, trim. Tadi video panjang-panjang tu maknanya kita kalau kita buat panjang, kita nak trim pendek. Yang lain-lain ni kita perlu rekod semula lah. Kita perlu rekod semula. Okay. Tekan done. Save video. Okay. Mudah. Mudah lah, ada 4 step je. Choose template, add content. Terus cakap present kita nak present tadi. Terus share dalam Teams lah. Kalau tak nak share dalam Teams, kena buka Prezi video ni. Website dia, prezi.com. Lepas tu masuk kita punya Google tadi. Pastikan kita sign in pada email yang sama. Nanti tak jumpa pula videonya. Tadi kat mana? Dekat ni kan. Contoh ni, prezi.com. Masuk login tadi Gmail. Okay, kita boleh edit terus kat sini. Okay, lepas tu post video. Tadi setting ni tak jumpa lagi. Setting. Privacy setting. Okay. Setting. Kita boleh adjust apa tajuk. Kita boleh adjust tag, kita boleh buat tagging. Okay, kita boleh buat description lah, macam YouTube lah. Kita boleh ubah post tu tadi. Set privacy ni. Okay. Kita tengok dot ni apa, kita boleh copy. Ini privacy setting tu dalam Prezi lah. Waktu dia ada embed punya. Okay. Dia boleh copy masuk dalam YouTube. Sekecikkan. Okay, ni adalah Prezi video lah. Di bawah web prezi.com. Okay, kita sign in. Video tu ada. Kita boleh klik sendiri di Prezi je. Dan ada macam YouTube lah. Kita boleh like. Reuse content, ok reuse ni. Macam mana tu kita tengok. Report boleh embed lah. Embed video lah. Embed, kita boleh embed di mana-mana lah. Dekat YouTube boleh masuk dalam. Dekat blog pun boleh. YouTube. Embed ke YouTube. Biasanya embed ni kita letak kat platform.
macam blog, Sidos, kita boleh ni YouTube dia bukan embed, kita masukkan. Yang share tu Kak Zain? Share. Yang ada share tu kat mana boleh share? Ni, cakap mau share. Boleh share kat WhatsApp, tak dengar boleh embed ni biasa dekat website. Contoh Sidos. Website. Ataupun blog ke? Blog. Kalau share ni biasa share link macam WhatsApp, Telegram, itu share. Facebook. Facebook rasanya dia boleh embed. Kalau tak silap lah. Boleh embed. Kalau kita nak masuk dalam channel YouTube, Kak Zain? Contoh persyaratan di channel. Okay, contoh okay, kita share. Kat sini tak ada YouTube. Kat sini ada Facebook, ada Twitter, LinkedIn dengan Google Classroom. Boleh masuk Google Classroom. Google Classroom. Siapa guna Google Classroom? Dia biasa platform ni lah. Sidos boleh lah sebab dia platform apa? Dia ada HTML punya section tu kan? Copy dia ada tu. Dia adalah PDP punya ni. Jadi boleh copy ni, share di kita punya Google Classroom. Sebabnya Google Classroom kita guna Google. Kita sign in Google. Kat sini Fezy pun kita guna Google. Jadi tu yang boleh share. Kita boleh share konten ni. Okay, kalau embed, kita copy embed ni, kita paste dalam Sidos lah. Okay, saya cuba copy. Okay, cuba buka Sidos. Mana Sidos? Dah hilang lah. Okey, contoh Sidos. Add resources. Okey, Sidos kita nak letak dekat kita nak letak dalam label boleh tak? Letak dalam label general kita paste. Oh, dia tak keluar. Kak Zain, dia kena masuk, bukan kena masuk dekat HTML ke Kak Zain? Kalau kat Sidos. Sebab dia kata embed kan, tak boleh. Jadi embed. Ada URL. Sebab tadi embed kan. Tapi ni external link kan. Sepatutnya label boleh. Label boleh sepatutnya. Dekat ikon atas tu kita ada tak HTML? Enter URL. Maknanya dia tak detect ni bukan URL ni. Ini bukan URL, jadi URL tak boleh. Okey, sepatutnya kalau embed kita paste saja. Paste saja dia akan embed contoh YouTube kan. YouTube kita share. Contoh kita share ini link kita ambil embed. Kita copy masuk dalam Sidos. Kita masuk dalam Sidos, kita Tak keluar juga alamak. Kak Zain, dekat bahagian description tu, cuba Kak Zain tengok balik. Dekat Sidos. Dekat edit tu. Edit. Cuba Kak Zain klik jap. Bukan, maksud saya dekat bahagian tu. Dekat atas tu ada tak macam yang gambar atau ada tak yang HTML? HTML kita paste kat situ. Dekat bahagian HTML. Sebab dia URL lagi. Dia tak HTML eh? Situs yang baru ni tak pernah cuba, tak ingat rasanya macam boleh. Dia dekat tak boleh jap. Tempat lain pun tak. Kat mana yang boleh platform lain? Dekat ni apa? Blogspot. Blogspot jarang orang pakai. Sebab dia dalam Teams dia boleh bermaksud
Dalam team baru dia boleh kemas. Okay, contoh ni kan. Kita post kat sini. Boleh jauh sini je. Tak. Masa ni Zoom, masa ni Zoom tengok. Tak tahu lah. Muka siring je. Ha. Contoh YouTube ni kita boleh paste. Ini sel kurang. Jadi nanti kita tengok balik kat mana. Tak ini kita sudah. Lupa dah macam mana nak embed dalam CDOS. Sepatutnya Kak Zain. Kak Zain ingat tak kita kan dekat CDOS tu kita pernah buat letak jam, gambar jam. Kan? Kan kita akan copy dia punya HTML code masa kita paste dalam kita punya CDOS kan? Kan kat situ dekat bahagian description tu dia ada satu bahagian HTML yang dia punya ikon tu buka apa segitiga tu dengan tutup. Macam tunjuk kat Zain. Tunjuk kat Zain. Dia macam ni lah. Ada tak kan? Dia gambar macam ni. Macam ni kat Zain. Cuba sirim buka CDOS sekarang. Saya, alamak. Macam lupa password. Sekejap eh, sekejap. Lupa password. Kejap. Tak boleh lah, tak jadilah sekejap. Tengok. Sekejap. Masa ada lain kan tak? Ada soalan. Dah lupa dah. Macam ni kan? Ni YouTube. Ni YouTube kita embed. Kak Zain, ada soalan Kak Zain di talian? Okay. Zura ni. Kami tanya. Kami ada slide dalam Prezi Classic. Boleh tak export ke Prezi Video? Apa dia? Tak dengar. Kami ada slide dalam Prezi Classic. Boleh tak export ke Prezi Video? Prezi Video. Sama tak dia punya ni? Dia punya ikon tadi. Ikon apa? Dia punya Prezi Classic. Ikon Prezi ni. Ni ke ni? Ikon dia. Biru, bulat. Tak, cuba sama. Sama je. Sama. Boleh lah kalau sama. Sebab tak pernah cuba dah gambar Prezi Classic. Okey. Boleh. Prezi Classic. Okey, cukup. Okey. Okey. Kalau company yang sama, boleh. Kita saya tahu macam ni. Adik-beradik Prezi yang betul. Okey, ada soalan lagi tak ni? Macam merah-merah ni. Adik-beradik Prezi yang kisut. Jadi hari ni kita fokuskan Teams lah, maknanya Prezi tu kita boleh embed kan di dalam Teams. Patutnya apa-apa embed boleh je masuk dalam CDOS. Hari ni tak jadi pula eh. Nak kena tengok contoh dah lupa sebenarnya buat. Buat CDOS ni. Sebab dia punya tu HTML dia tu tak jumpa dekat yang ni. HTML embed. Yang embed tu. Dekat file pun tak ada. Ada soalan lain tak? Nanti kita buat khusus khas CDOS embed Prezi. Okey. Nanti kita buat khusus CDOS embed Prezi lah. Tu lain pula. Hari ni team Prezi lah. Ada soalan lain? Suara masih bergegar ke tadi? Tak kan? Dah clear kan? Suara clear. Okay, ada soalan lagi? Lupa nak tutup. Lupa nak tutup. Okay, kita tengok tadi. Soalan boleh bagi dekat Teams ni boleh, dekat chat team, dekat YouTube live ataupun melalui Telegram e-learning. Dekat YouTube pun boleh. Boleh bagi.
Okey, kalau tak ada apa-apa, saya nak share sikit berkenaan dengan Teams lah. Microsoft ada juga CJ-CJ training courses berkenaan dengan Teams. Jadi boleh masuk education.microsoft.com. Okay, sign in. Boleh sign in guna @edu.my ataupun boleh masuk Gmail. Pastikan bila masuk Microsoft ni, ingatlah dia punya ID email yang kita sign in. Sebab dalam tu ada sijil dengan badge. Kita boleh claim sijil tu untuk kita lah. Okay, boleh search team. Banyak pula Teams eh. Teams support learning. Yes, Teams. Okey, boleh buatlah mana-mana kursus Teams eh. Ada beberapa kursus antaranya crafting at a collaborative learning environment with class Teams eh. Bila kita buat kursus dalam ni, kita akan dapat badge dan dapat point tapi kena lulus. Macam ni kena complete lah, kena complete eh. Kita boleh, sekejap ada kursus ni. Okay, kita boleh take course. Okay, ada nota-nota dia kenapa perlu kita buat collaborative learning dalam kelas ni. Okay, boleh baca ni. Boleh join quiz eh. Okay. Okay, boleh ni kita jawab soalan quiz. Boleh Syirin? Boleh Kak Zain. Okay, question one. Soalan ni kat mana Kak Zain? Tak nampak kan? Lemah dekat bahagian. Tak nampak slide eh? Tak nampak, nampak. Okay. Nampak Kak Zain. Okay, nampak ni. Okay. Back semula, back to what we do. Okay, masuk di educationmicrosoft.com. Okay. Education.microsoft. Sign in. Okay. Pergi dekat training courses. Education.microsoft.com. Training courses. Training courses. Kita boleh search. Cari class team ke eh. Search dekat sini. Class Teams. Okay, ada ni. Ada course ni, okay kita klik Crafting. Okay, kita kalau kita complete course ni kita dapat 100 point. Okay, ni tak ada makan lulus. Sekejap, belum tekan lagi. Okay, tekan join lah, join course. Akan keluar ni lah nota-nota konten lah, nota untuk kelas team ni. Boleh baca, boleh fahamkan. Isi rosak. Okey, bawah sekali jawab kuis. Habis tu jawab kuis lah. Sekarang ni nak jawab kuis. Okey, question one. You cannot change the stock image that is assigned to Teams when you create it. Itu ke tak? Stock image. Gambar. Boleh stop. Kan tadi? Upload kan? Boleh. Cannot. Cannot. So false. Okay. Tadi boleh. Kita boleh upload gambar kita sendiri. Gambar PowerPoint tadi kan? Yang dalam bentuk image. Okay. Question 2. There are two main options
for teacher who want to maintain the content that student cannot change, what are they? Student cannot change. Two main option, who want to maintain content that student cannot change. Student tak boleh tu ubah dia punya ni. Class, notebook, content library, material, team, file team, satu dan dua. Satu dan dua. Kita cuba. Tak boleh klik pun. Hang. Sama PC dah. Hang. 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 Dia lapar tu. Lapar. Alamak. Macam mana nak share slide ni? Kehadiran. Kehadiran eh. Okay, sekejap. Sekejap eh. Okay, kalau tak ada nanti jawab sendirilah. Jawab sendiri sampai lulus. 80% lulus. Ini tengah pusing-pusing ni. Nak responding. Dapat, nanti dapatlah sijil. Tunggu sekejap. Dah buka banyak sangat page tadi. Banyak sangat. Chrome pun buka. Edge pun buka tadi. Itu boleh tak? Okay, okay dah boleh. Submit. Okay. Next. Question 3. If a teacher, okay, teacher want to assign small group of work for student, what is the best option to for the student have a contact shape to work together? Space. Make. Oh, jawapan dia? Collaboration space, page and set permission. Permission. Small group of student. Okay, kita boleh gunakan lah. Group sama dengan situs, kita kena buat grouping by student. Yang lain-lain betul tak? Make channel a small group. Okay, Nika. Buat channel eh. Dalam teams, dalam teams kita boleh buat channel. Tapi sebab dia nak protected tu Kak Zain, maybe kena set permission kot. Okay. Apa kita cuba? Okay. Betul. Okay, question 4. What are two main ways for teacher to enhance family communication with their team? Parent guidance. Swedish letter, parent weekly images. Satu dan tiga. Yang dua tu? Okay, sway dia lebih kepada presentation macam PowerPoint. Sway dia macam PowerPoint. Dia tak boleh recording. Kita kena embed YouTube ke video lain-lain ke dalam Sway. Ya, satu je boleh ni. Satu je jawapan. Tiga kot. Sebab dia family eh. Family communication. Okay. Question 5, form quiz can be embedded in team so student do not have to exit the team. Okay, betul lah. True. Sebab Office 365. Semua Office 365 boleh embed dalam Teams. Dalam Teams. Termasuk Prezi tadi, dia embedkan sekali ni. Okay, Grade Sync is new tool that allow Teams gradebook to sync with one roster compatible to the information system. Grade sim. Betul. Boleh grade dalam ni kan? Okay. Teacher can only give feedback in one location in class team. One location. False. Banyak kan? Apa? Ada banyak. Banyak. Dekat chat boleh. Dekat home boleh kan? Secara apa real time pun boleh kan? Real time boleh. Okay, why are there multiple mode of delivering collaborate and praise in team? Teams. Okay, apa jawapan dia? Tiga kot. Because teacher and student receive a praise a different way. Because mode of delivering celebration. Mak takutnya. Tadi berada salah kan? Tiga ke dua? Tiga ke dua? Tiga kan? Tiga. Okay. Okay, next. In a live event, there are three main type of participant. How do follow, presenter and participate differ? Okay, presenter and host can talk, but can use chat.
Tiga. Semua salah. Dua eh. Presenter and host can talk but participant can only Q&A and chat. Okay, bila live event. Bila live event, there are three main type of participant. How? Participant tak boleh cakap eh dalam live. Sepatut. Boleh tapi kita angkat tangan dalam apa? Dalam Teams kita ada apa? Tangan tu. Permission kan? Kena minta permission eh. Okay, then what is the main benefit of helping embed and integrate external sources such as Flipgrid in a class team? Team. Safe. Apa? Jawapan dia dua ke satu? Safe paper. Safe paper. Safe time. Okay, kalau Flipgrid. Flipgrid kita kena rekod video. Mungkin kita guna handphone ke apa, tapi disebabkan kita dah ada Prezi, kita terus juga guna Prezi tu boleh masuk dalam Flipgrid ataupun Teams. Maknanya sekali lah dalam Teams tu dah ada tu semua kan. Tak payah banyak-banyak sos lah. Jadi dia punya time pun okey. Kemudahan dia pun lebih okey lah kan. Okay, first result. Okay, dapat 80%. Nah, dapatlah kita punya badge. Okay. Okay, ya. Sekarang saya sharekan link. Sekarang nampak muka kan? Link attending. Okay, nampak ni? Slide? Tak, nampak muka Kak Zain? Tak nampak slide. Okay, nampak slide. Okay. Silakan Shirin. Dah penutup ke Kak Zain ke belum? Bolehlah penutup. Dah pukul 3-5 minit. Okay, so kepada semua yang okay, sebelum tu saya recap sikit lah sebelum kita tutup kita punya webinar pada hari ini. Okay, so majlis mengucapkan terima kasih, berbanyak terima kasih kepada Puan Zain di atas perkongsian yang diberikan tadi. Kita pasti perkongsian yang diberikan sangat berguna memandangkan memandangkan kita sekarang dalam dunia digital learning kan, dari mana kita dalam proses mengadakan PDP secara e-learning. Jadi ilmu-ilmu sebegini sangat pentinglah untuk kita, untuk pertamanya pun syarat untuk kita aplikasikan dalam kita punya PDP lah. Jadi untuk create video dalam project tadi, macam yang kita tengok Kak Zim buat, Puan Zim buat tadi, sangat mudah lah. Mana bila kita dah masuk dalam team tu, kita just masuk dalam dekat home tu, just klik dekat tiga button tepi tu and then kita pergi kepada Prezi. Okay, dan kita create new video lah. So bila kita dah masuk di dalam Prezi punya platform tu, hanya ada empat sahaja proses yang kita perlu lalui. Okay, di mana kita perlu, yang pertama choose template yang bersesuaian dengan nota kita. Kemudian kita add content, apakah content yang perlu kita masukkan. And then kita supaya kita tahu, kita konten kita hanya boleh masuk 15 gambar dan 100 patah perkataan. 100 patah perkataan untuk setiap frame lah. Di mana kita ada 15 frame dan 15 gambar yang boleh kita masukkan. Dan saya kira itu mencukupi lah untuk satu-satu video pendek yang boleh kita share dengan student kita. Kalau kita buat panjang-panjang takut student tak tengok kan. So itu sudah orang kata memadai lah untuk sesuatu subtopik eh. Yang then lepas kita add content dan juga choose template yang berkesuaian, kita boleh tengok balik, view balik video tersebut. Jika kita nak masukkan video, kita boleh masukkan video. Nak masukkan suara, boleh masukkan suara. Atau jika kita tak nak ada gambar kita pun boleh, just full screen video yang kita nak share sahaja.
And then kalau kita rasa video tersebut terlalu panjang, kita boleh trim untuk pendekkan mengikut kita punya kesesuaian lah, kesesuaian topik dan sebagainya lah. Dan setelah selesai, kita berpuas hati, kita boleh save dan share video tersebut. Dan video tersebut kita boleh share di mana-mana sahaja, sama ada di platform team ataupun di CDOS, di website ataupun di blogspot yang kita ada lah. Jadi saya kira proses itu sangat mudah dan sangat berguna lah untuk kita, dan satu ilmu baru yang baik dan sama-sama kita praktikkan selepas ini. Jadi seterusnya, terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua yang mengikuti latihan pada hari ini dan semua peserta yang bersama-sama pada hari ini bolehlah mengisi, kita minta untuk mengisi pendaftaran webinar di mana di paparan tuan-puan sekarang ada QR code, so kita boleh gunakan QR code scanner untuk scan QR code tersebut, okay, dan minta tuan-puan untuk mengisilah borang tersebut secara online. Tak Zin, borang QR code ni untuk sijil ni penilaian khusus yang khusus, dan yang bawah ni adalah kehadiran. Yang atas tu kehadiran. Yang ni kehadiran. Tadi yang kan penilaian. Yang atas tu dah kan? Yang atas tu dah kehadiran. Yang sekarang ni kita minta scan sekali lagi untuk penilaian lah. Nanti kita akan share, dalam grup e-learning kan Kak Zin? Untuk QR code ni. Kalau ada permintaan lah, kalau tak ada. Jika ada tuan-puan yang mengikuti kursus ni yang tak sempat scan QR code tadi, boleh request pada saya atau Puan Zin lah, kita akan bagi untuk isi Tapi terhad kepada mereka yang hadir sajalah. Okay. So, ada apa-apa lagi ke Kak Zin? Okey, tak ada. Tak ada saya ni. Ada. Boleh tutup kan. Okey, terima kasih kepada penonton webinar ini. Okey, kita jumpa lagi besok. Besok pagi kita ada form, Microsoft Form. Kalau tak berubah, Puan Olina. Okay, petang bersama saya lagi sekali dengan Anyflip, e-book Anyflip. Nanti saya keluarkan iklan besok. Okay, terima kasih, bye. Okay, bye. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Salam. Shirin. Sepakat ni kita ada untuk